Okay. Nak pergi mana tu? The groceries, really. So, siapa nak tengok apa yang Nas selalu beli bila groceries. Okay. Dan basically, Nas memang suka groceries. Satu kalau kat Shah Alam ni, kat Hero lah. Okay. Since hari ni lah macam ala-ala mewah sikit. So, kita pergi Jaya Grocer. Right? So, jom. So, orang macam ramai tapi tak ramai lagi. Sebab sekarang baru pukul 7. Sekejap je pukul 8, pukul 9 ni mesti ramai gila orang. Salah, Grocer. Village Grocer. I masuk ke shiitake mushroom ni. Tapi this one itu. Saya bau tak? I'm looking for sayur yang berwarna hijau sebenarnya. Saya suka yang ni. Blueberries. Blueberries ni cukup bagus untuk apa tu? Antioxidant kau kata. Okay, blueberries. And so I nak beli lagi Korean strawberry ni sebab sedap. Ini 50%, tinggal berapa ni? 11.19 jadi tolak 50%. Oh, okay, okay. RM5 lah. Asparagus. I nak beli salmon. Mana salmon? Oh damn. Oh kat sini salmon. Tapi tak ada orang. Hello. Hello. Ambil this one dengan this one. Ini lain. Oh, ini apa? Ini trout, ini salmon. Oh, nak salmon. Salmon mana yang ni? Ini salmon. Dua ni. Ini. Oh, ya. Yeah. Lain. Oh, bagi ini dengan inilah. Salmon pun tak tahu. Salmon, I think enough.
tinggal ni, tak tahu lah. Ini pun sedap juga. This one. Angus pun. Angus pun sedap. Okay, ni je. Lepas tu nak beli. Beli apa ni? Beli ayam. Ayam merewata. I'm done for today. Tu je yang I beli. Oops. Okay, done. Oh, ni kat mana, kat mana. So, I'm done. Lepas tu nak pergi makan, lepas tu nak balik. Okay, tak banyak pun beli hari ni. Just fruits and vegetables sahaja. Okay, bye. Ada ni, dapat murah ke? RM2. Oh, RM2. Bolehlah, tapi boleh cuci dulu tak? Nak custom made eh? Okay. Nak apple, celery dengan cucumber. Apa celery dengan? Cucumber. Masih. I got my juice right now.